Salam kawan-kawan. I'm Yen. Welcome back to Lazy Real Brother Channel. Bergong siamu, Parrot Free Fly. Alright, hari ini kita memperkenalkan beda jenis lah. Ya, hari ini konten spesial sikit. Kita memperkenalkan Nande Corner. Nande Corner sejenis corner juga. Ada pun masalah panggil dia orang Nande Parakeet. Ada Black Hooded Parakeet juga diorang panggil. Tapi biasalah di Malaysia kita panggil Nande Corner. Jarang jugalah kat Malaysia kita boleh nampak. Kita ada lagi buat V-Fly ni. Tak tahu leh, mungkin tak pernah jumpa lagi buat V-Fly. Tapi ada Big pun pernah lah jumpa kan. Sekarang kat depan muka lah, depan mata boleh nampak Nande Corner. Okay, macam mana dia orang muka, warna-warna. Dia besar sikit lah daripada Sun Corner. Lagi dia punya parang panjang tanpa ekor boleh 25 ke 30 cm. Kalau berat 135 sampai 145 macam ni. Kalau makan baik 150 berat kan. Okey, negara asal dia dari South America lah. Biasa boleh nampak kan Bolivia, sana Bolivia, Brazil, Paraguay dengan Argentina. Kehidupan lah 18 ke 30 tahun lah. Sebab ni ada rekod di remarkkan lah. Kalau biasa 15 ke 20 lah. Jaga baik ni rekod boleh sampai 30 tahun. Nampak tu jerit dia beza sikit dengan Sun Corner. Tak apa-apa, macam kuat sangat lah. Tak boleh tahan tu. Saya nampak dia special kat kaki ring sana. Nampak tak? Kaki ring sana ada satu part dia bulu merah je. Kalau biasa dia kepala hitam semua, depannya ada kuning campur macam hijau. Ha, belakang ekor biru, sayap dia tepi sekali ujung pun biru campur hijau. Yang special dia kaki ring sana lah. Ha, itu color merah tu memang special kat sana. Dulu saya ada buat lah memperkenalkan Sun Corner Gerinci. You boleh tengok bezakan lah nanti. Tengok balik video bezakan. Ha, yang dia orang paran lah. Nande ni paran besar sikit. Lagi satu, dia punya paruh tajam ah. Paruh memang saya nampak yang ni tajam daripada macam Sun Corner ni. Mungkin tak sesuai lah untuk kanak-kanak yang belah ni. Takut kena kan paruh-paruh nanti darah ke gigit. Lagi satu, dia boleh bercakap. Ha, ni boleh training bercakap. Boleh training bercakap. Harga ni tidak boleh tulis kat sini lah. Keras juga. Harga keras juga sikit ni. Lebih Sun Corner lah. Ni confirmnya sebab jarang di Malaysia. Nak nampak anak pun jarang boleh nampak yang ni. Yang di belakang tu Alex lah. Alexandrine tu. Yang dulu ada pemenangkan ni Alexandrine. Jarang juga nampak orang Fifly. Ada member je Melaka. Beraji dia Fifly yang Alexandrine punya. Tapi yang ni memang special lah. Train Fifly agak tak susah juga yang ni. Sebab dia corner meja ni bukan macam susah sangat. Janji kita buat bonding, record je. Tapi nak dapat anak lah. Yang ni bukan senang je. Training senang. Dapat anak susah. Tapi Pei ni memang special lah. Diam je kasi saya buat konten tu. Ni yang saya suka. Dia macam tak terkejut tau dia. Macam kalau green chicken lain je. Huh, jerit kuat tau. Kau pergi depan je. Fly sana, fly sini. Macam gila nampak orang tu kan. Ini steady. Ini Pei ni memang steady. Okay lah. Channel ni special kalau nampak. Kita buat konten kasi tahu. Jangan lupa like, share, comment and subscribe ya. Jangan lupa share, like, comment, subscribe.